yang grup daripada Kuala Kangsa yang didahului oleh Irfan Said bas high deck AKT 5002 kepada jemaah Dabong Haji Taipei. Dan diikuti oleh Zama Solidi di belakang sana. 12 bas tidak boleh bergerak kerana penumpangnya tidak mencukupi. Sila berpesan kepada jemaah haji Tabung Haji Taipei. Jemaah haji dari Tabung Haji Taipei, sila adakan diri tuan. Abang Jambu kita bawa. Kerana bas tuan-tuan telah tersedia. Kerana bas tuan-tuan telah tersedia. Pastikan barangan dan juga barangan anda tidak tertinggal. Tidak, Irfan Said. Yang kedua, TCR 5959. Mak Deng kita. Tidak, Basketball Scouters. Yang seterusnya, Irfan Said, PLG 9069. Cousin kita guys, Markey. Sila minta perhatian kepada warga kerja Tabung Haji. Tengok dia punya lampu. Padu mat. Kepada warga kerja Tabung Haji. Tepuk betul. Mohon hadirkan diri. PLG 9069. Untuk memastikan semua haji Tabung Haji Timbong telah menaik bas. Dan mengenal pasti bas-bas yang bersedia di pertarungan masjid. Ulangi kepada warga kerja Tabung Haji Ibu. Kepada warga kerja Tabung Haji Ibu, sila hadirkan diri di pertarungan masjid untuk memastikan bas-bas. Okey, seterusnya Y6678 Irfan Said. Sekian, terima kasih. Tak sabar-sabar. Hei. Terima kasih bos Irfan Said. Inilah anak muda yang berjaya. Kita doakan semoga terus sukses. Thank you tu stiker ring cap yang beli daripada Legasi Bus Malaysia. Okey, seterusnya Kaza Group AFX 8928 daripada Kuala Kangsar juga. Mengelip guys. Thank you beli stiker dengan rotate holder hari ini.